kurangkan birokrasi, tingkatkan kadar suntikan harian. Ini saranan bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad bagi pertingkatkan kadar suntikan harian seiring dengan peningkatan kes COVID-19. Ketua Menteri Melaka tegaskan kerajaan negeri masih kukuh meskipun ada krisis politik di peringkat pusat. Kata Ketua Menterinya Datuk Seri Sulaiman Mat Ali, pentadbiran kerajaan negeri juga berjalan seperti biasa. Sebelas lagi lokaliti di Johor, Kelantan, Sabah, Perak dan Selangor akan dikenakan Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan PKPD. Perintah itu berkuat kuasa esok sehingga 19 Ogos. Ikuti laporan penuh di saluran 501 dan esraawani.com.